sallallahu alaihi wasallam sya'ulillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala abil qasimil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrabbilazim wal rasulil karim wal malaikatil muqarrabin. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulallah. Khudh biyadi qallat hilati adrikni. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi wa barakatihi. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Qala fa idza fanaita bi istighraqika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bistighraqika bina ay qala fa idza fanaita bistighraqika bina anka ay an nafsika tawalaina birri'ayati wal 'inayati wal fadli wa ghayrihima mimma lam tasil ilayhi bikasbin li'annaka fi mahallil jam'i. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala fa idza fanaita, maka apabila fana'lah engkau bistighraqika dengan tenggelam engkau bina dengan tenggelam engkau dengan kami ataupun dengan tenggelam engkau di dalam kami angka ay an nafsika sehingga hilanglah engkau daripada engkau tawalaina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pada ketika itu tawalaina mentauliahlah kami
mentakbirlah kami. Allahumma salli ala sayyidina birri'ayati, dengan pemeliharaan, wal'inayati, dengan inayah, inayah, dengan inayah, inayah maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala memberi perhatian dan pertolongan, wal fadli, kelimpahan dan juga kurniaan, wa ghairihima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan lain daripada keduanya, yaitu riayah dan inayah, mimma, daripada segala perkara, lam tasil ilaihi, yang tidak mungkin dapat tercapai, yang tidak mungkin sampai kepadanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bikasbin, dengan usaha, li'annaka fi mahal jam'i, kerana engkau pada ketika itu berada di maqam jama'. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, fa'idha fanaita, maka apabila tenggelamlah, maka apabila fana'lah engkau, bistighraqika bina, dengan istighraqlah engkau dengan kami. Maknanya apabila fana'lah engkau, dengan tenggelamlah engkau di dalam kami, angka, sehingga engkau, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila engkau telah fana di dalam kami, sehingga hilanglah engkau daripada engkau, angka ay an nafsika, maknanya engkau sudah tidak ada diri engkau, hilang engkau daripada engkau, sehingga engkau telah hilang daripada engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya diri kita dah tak ada, diri kita dah habis, diri kita sudah tenggelam di dalam Allah, sehingga semua perkara dalam hidup ini semua Allah. Mailah segala ujian, semua ujian itu kita kata Allah, Allah, ya Allah lah yang hantar ujian-ujian tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau pada zahir kita, kita dinista dan dihinakan, kita tak nampak yang nista kita, hina kita orang, tapi kita nampak, kita pandang dengan mata hati kita, semua tu mai daripada Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau semua itu daripada Allah, maka maksudnya Allah datangkan semua itu untuk menguji kita. Allah nak tengok kita betul ke kita. Kalau macam tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, seseorang tu tidak akan merasa ujian itu balak, tapi dirasakan ujian itu ialah hadiah daripada Allah untuk diri dia. Kadang-kadang ujian tu tak main pada semua orang, tapi ujian tu main kat dia seorang saja. Jadi macam mana dia tak kata itu ialah hadiah daripada Allah? Sebab orang lain tak kena, dia seorang yang kena. Macam mana dia tak kata Allah kasih kat dia? Macam mana dia tak kata Allah nak kat dia? Sedangkan bala ni kalau dia turun, amma maratai, semua kena. Tapi yang mai ni kena kat dia seorang. Yang telah datang tu datang kat dia seorang. Jadi kalau sifat rahmat khusus, dia khusus. Dia macam mana dia tak kata, macam mana dia tak kata ujian itu ialah rahmat? Sebab hakikat yang dia tengok, hakikat yang dia faham, bala kalau turun semua kena. Tapi kalau rahmat dia turun seorang ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maksudnya ujian yang mai itu ialah ujian yang mai itu sebab Allah nak bagi dia sesuatu. Ataupun Allah nak bagi dia bukan sesuatu, macam-macam. Tapi yang satu itu pasti, iaitu dinaikkan darjat, dinaikkan pangkat pada sisi Allah. Sebab itu orang yang soleh-soleh, orang yang faham, jadi mereka itu suka mereka diberi ujian dengan susah daripada mereka diuji dengan senang. Sebab kalau diuji dengan senang, payah kita nak selamat. Tapi kalau uji dengan susah, kita cepat selamat. Uji dengan senang ni susah, bahaya kalau kita tak kuat. Hidup ni, yang banyak dalam hidup ialah susah daripada senang. Dan kita duduk hidup ni sebab kita hidup di dunia. Hidup di dunia ni banyak sengsara daripada bahagia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Banyak tak seronok daripada seronok hidup di dunia ni. Tapi bila mana main seronok, takut kita ngalik. Ngalik tu jatuh. Ngalik tu maknanya kita terlupa kita nak. Ya, kita susah kita nak syukur. Takut kita tak syukur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Umpama seperti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, monyet yang duduk atas pokok.
Dia kadang-kadang ujian ni dia mai berat, kita boleh tahan. Tapi kalau mai lepas tu hak senang, susah orang nak tahan. Dia nak rasa Allah tu, Allah bagi, tapi dia nak kata dia bagi juga, dia yang usaha. Ha, tu susah. Dapat sesuatu nikmat nak kata aku, sedangkan nikmat yang dapat itu Allah, Allah yang bagi. Takut jadi macam mana ni? Mai angin tara mana pun dia boleh pegang dahan pokok. Monyet ni duduk di pokok. Monyet mana duduk tengah padang. Bila mai ribut, ribut duduk macam tu. Angin tu. Tapi dia duduk macam tu juga. Boleh bertahan. Bergantung di pokok. Ribut lepas tu dia habis. Hak dahsyat tu, ribut ni, dia macam bala ni, dia macam dengan dia bala ni, dia ialah masalah, dia ialah ujian. Dia mai cepat, tiba-tiba mai. Bila dia mai tu, manusia yang kita kata umpama seperti monyet tu, dia boleh bertahan dengan pokok hak tu. Kut ni. Lepas tu habis ribut, baik balik tenang. Bila main tenang tu, umpama angin yang main tiup sejuk, main tenang tu dia balik. Hatu menyebabkan monyet terjun daripada pokok, jatuh pokok. Jatuh pasal main, main senang. Waktu kuat tadi boleh atau umpama. Dari sebab itu golongan salafuna soleh sangat takut ujian senang. Lebih suka ujian susah. Sebab ujian susah sedap, ujian senang galib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala fa idza fanaita bi istighraqika bina, maka apabila fana'la engkau dengan tenggelam engkau di dalam kami, angka sehingga hilang diri engkau daripada engkau, tawalaina, ketika itu kamilah yang mengurus engkau, kamilah yang mentadbir engkau, birri'ayati wal inayah duka, dengan ri'ayah dan inayah. Ri'ayah Tuhan pelihara, inayah Tuhan prihatin. Dua perkara. Ri'ayah Tuhan jaga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jaga ni, jaga sungguh. Kalau Tuhan jaga, jaga sungguh. Kalau orang jaga, belum tentu. Satu masa Khalifah Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, waktu di Khalifah 2.5 tahun tu, dia tengah semayang dalam masjid Nabi, tiba-tiba dengar macam kaki orang duk pijak kayu ke apa-apa tepi masjid. Itu hai siapa tu? Orang tu kata, lepas tu kata, kami. Buat apa? Kami jaga kamu, Amirul Mukminin. Hampa daripada langit ke bumi? Daripada bumi, tak payah. Faham? Daripada langit, malaikat. Daripada bumi, tak payah. Pasal apa? Sebab dia yakin dengan pemeliharaan Allah. Ri'ayah. Sebab dia dah tenggelam dalam Allah. Manusia tak perlu jaga aku, sebab Allah dah jaga aku. Itu dia panggil ri'ayah. Tuhan jaga lah para awliya lah. Kok mana pun Allah pelihara, insyaAllah Allah jaga. Jangan takut. Sebab tu kalau kita duduk di makam awliya, kita akan duduk dalam situasi la khawfun alaihim walahum yahzanun. Tidak ada takut, tidak ada sedih. Tak ada takut, tak ada sedih.
ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ingatlah bahawasanya wali-wali Allah itu la khawfun, mereka tak takut rezeki ke apa-apa, semua tak takut. Wa lahum yahzanun, dan mereka tak sedih pun. Mereka tak takut sebab mereka dah tahu takdir mereka sudah ada. Kalau Allah kata jatuh, jatuhlah. Kalau Allah kata naik, kalau mereka kata, kalau Allah kata tak jatuh, tak jatuh. Jadi mereka merasa mereka itu dalam pemeliharaan Allah. Dan dia selalu kata Allah tak akan sia-siakan kita. Rasa kita dah berbakti, jaga dia, khidmat dia dan sebagainya. Takkan kot dia nak sia-siakan kita. Itu pandangan para awliya. Allahu a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Penaja kita pada pagi ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Guru Infak Masjid Darsa 1, 5, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 23. Seterusnya Penginfak Grup 17 Hamba Allah Shah Alam, Nur Syawati Pasir Mas Kelantan, An Sri Iskandar, Muhammad Adi Husni Syafi'i, Kulai Johor Nur Hayati, Taman Perwira 1, Jenna Binti Osman dan keluarga Subang Bistari, hamba Allah Shah Alam. Kita doakan insya-Allah, moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala melimpahkan taufik dan hidayah, perpanjangan kepada mereka, dijauhkan daripada bala-bala dunia. Mudah-mudahan Allah selalu pandang mereka dengan pandangan rahmat, diberi riayah dan inayah, jadikan mereka doa yang mustajab, diperkenankan semua permintaan-permintaan. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. سبحانك اللهم تعالى بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إلى الإنسان لك السلام عليكم.